Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri daripada Kuliah Zuhur di Masjid Khalid yang kita mengadakan. Dan insya-Allah mulai hari ini kita mengadakan kuliah zuhur kita seperti biasa. Selepas ini kita menunaikan solat zuhur ini insya-Allah taala. Jadi insya-Allah pada berkenaan dengan kitab Umdatus Salik, pada semalam kita telah masuk ini pada bab azan dan iqamah. Dan apa yang kita telah mempelajari semalam berkenaan dengan kesunahan ini azan dan juga ini kesunahan iqamah dan kesunahan untuk kita menzahirkan syiar Islam dalam masyarakat kita dan juga negara yang kita berada di dalamnya, lebih-lebih lagi kalau sekiranya negara Islam dan sebagainya. Selepas itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan azan itu lebih afdal daripada menjadi imam, yakni seorang muazzin pahalanya lebih besar daripada pahala seorang imam. Dan daripada sebabnya adalah banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membicarakan tentang kelebihan yakni azan. Nabi SAW dalam sebuah hadis ini mengatakan atwalu a'naqan, muadzin ini apa dibangkitkan pada hari kiamat, maka dia mendapati leher yang panjang ini. Allah memberikan kemuliaan ini kepadanya disebabkan dia melaungkan ini azan semasa hidupnya, dan dia merupakan satu dakwah seperti mana saya mengatakan semalam. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah, azan ini adalah dakwah yang sempurna. Maka apabila seorang itu melaungkan azan, maka makhluk-makhluk ini mendoakan baginya, sebab ini dia mengajak manusia dan juga mengingatkan ini kepada yang lain akan kepentingan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah ini kita lihat ini kepada kitab kita. Jadi ini yang kita sedang berada di dalamnya. Selepas itu kita membicarakan berkenaan dengan ini akhir sekali kita membicarakan. Ada pendapat yang lemah mengatakan menjadi imam itu lebih afdal daripada azan, dan mereka berdalilkan dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, memandangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini imam dan juga khulafa ar-rasyidin, mereka menjadi imam, maka mereka mengatakan menjadi imam itu lebih afdal daripada menjadi seorang muazzin. Tapi ini adalah pendapat yang lemah. Selepas itu ini penulis ini mengatakan, fa in adzana al-munfaridu fi masjidin suliyat fihi jama'atun lam yarfa' sautahu. Yani kalau sekiranya seseorang itu munfarid, yani maksudnya dia nak melakukan solat sendirian dan dia disunatkan dia melakukan azan seperti mana kita mengatakan, tapi kalau sekiranya dia melakukan di dalam masjid yang mana ada solat jamaah yang dilaksanakan dalam masjid tersebut, maka tidak dibolehkan baginya untuk mengangkat suaranya. Dan ini seperti mana kita memahami, dia akan menimbulkan kekeliruan ini di antara jamaah yang berada dalam masjid tersebut. Jadi kalau misalan zuhur ini pukul 1.30, misalan kita baru melakukan solat zuhur, satu orang datang ke masjid yang mana baru selepas ini selesai solat jamaah, dan dia nak melakukan solat sendirian, ini munfarid, dan dia mengangkat suaranya misalan ini azan, maka ini adalah perbuatan yang tidak digalakkan, sebab ini dia boleh menyebabkan kekeliruan. Tetapi kalau sekiranya masjid itu tidak ada jamaah, misalan masjid kosong di kampung, misalnya tak ada orang, ini tidak ada solat jamaah sama sekali, maka dia nak melakukan solat, maka tidak ada masalah kalau sekiranya dia mengangkat suaranya. Wa kadha al-jama'atu tsaniyah la yarfa'una sautahum. Begitu juga dengan jamaah yang kedua, yakni jamaah yang kedua yang masuk ke dalam masjid. Sebab penulis yang mengatakan pada awalnya disunatkan bagi munfarid ini melakukan azan dan iqamah, disunatkan bagi jamaah yang nak melakukan solat, disunatkan bagi mereka melakukan azan dan iqamah. Tapi kalau sekiranya mereka jamaah yang kedua, maka tidak disunatkan mengangkat suara, maka mereka melakukan azan, tetapi azan yang mereka melakukan setakat yakni jamaah mereka sahaja yang boleh mendengarinya. La yarfa'una sautahum wa yusannu li jama'atin nisa al-iqamatu dunal adhan, dan disunatkan bagi jamaah wanita, ini wanita sekumpulan nak melakukan salat, maka disunatkan salah seorang daripada mereka melakukan iqamah sahaja dengan tidak mengangkatkan suara, dan tidak disunatkan bagi mereka melakukan adhan sama sekali. Jadi ini perkara yang kita harus hafal insya-Allah. Tidak disunatkan bagi jamaah ini wanita
melaungkan azan, cuma disunatkan bagi mereka melakukan iqamah. Wala yu'adzinu lil faitati fil jadid. Sekarang penulis ini membicarakan tentang solat qada pula. Adakah disunatkan kita melakukan azan bagi solat faitah? Solat faitah maksudnya solat yang terlepas, yang dalam bahasa kita biasa kita mengatakan solat qada. Satu orang misalnya dia tidak melakukan solat subuh tadi, dan dia nak melakukan solat subuh qada, adakah disunatkan dia melakukan azan? Maka di sini Al-Imam Syafi'i ada dua pendapat. Pendapat Al-Jadid seperti mana penulis ini mengatakan di sini, dan saya rasa dulu saya pernah ada membicarakan berkenaan dengan apa ini dimaksudkan dengan pendapat Jadid dan pendapat Qadim. Al-Imam Syafi'i dia ada dua mazhab. Al-Imam Syafi'i ada dua mazhab. Mazhab ini yang pertama dikenali sebagai mazhab Qadim, mazhab ini yang kedua dikenali sebagai mazhab Jadid. Yani Al-Imam Syafi'i apabila dia berada di Baghdad, dia melakukan ijtihad sebagai seorang mujtahid mutlak, dan dia mengasaskan mazhabnya yang dikenali sebagai mazhab Al-Qadim. Sebelum ini dia pergi ke Mesir. Apabila dia pergi ke Mesir, dia juga melakukan ijtihad, dan sebahagian daripada ijtihadnya berlainan ini dengan ijtihad ini di Baghdad, dan dia memegang ini kepada pendapatnya yang baru. Maka banyak persamaan, tetapi ada juga ini yang perselisihan di antara ijtihad Imam Syafi'i di antara mazhab ini Qadim dengan mazhab ini Jadid. Kecuali ulama-ulama kita selepas ini Imam Syafi'i, mereka memilih beberapa pendapat ni yang Qadim, yani yang lama, daripada yang Jadid disebabkan dalil lebih kuat ini kepada yang lama. Misalnya adalah perkara ini. Dalam mazhab ini Jadid, dalam pendapat ni yang Jadid, dia mengatakan tidak disunatkan azan bagi salat faitah, tidak disunatkan azan bagi salat qada. Tetapi dalam mazhab ini Al-Qadim, wa yu'adzinu laha fil qadim, yani penulis ini mengatakan dalam pendapatnya yang lama disunatkan baginya untuk melakukan azan, yani walaupun ia adalah salat qada, dan selepas itu dia mengatakan wa huwal azhar, dan ini lebih kuat daripada yang Jadid. Yani bila kita mengatakan azhar, ini maksudnya ini balik kepada pendapat Imam Syafi'i. Kalau ulama kita mengatakan ini adalah pendapat yang azhar, maksudnya Imam Syafi'i ada lebih daripada satu pendapat dalam masalah. Jadi pendapat yang azhar, ini pendapat yang dipilih yang lebih kuat, ini dalilnya. Maka ulama kita mentarjihkan, ini memilih ini pendapat yang qadim. Apa yang dimaksudkan pendapat yang qadim di sini? Maksudnya disunatkan kita melakukan azan walaupun kita melakukan salat qada. Dan ini berdasarkan dengan perbuatan Nabi SAW, yang mana Nabi SAW pernah sekali keluar fi sabilillah dengan para sahabatnya, dan mereka tertidur, tidak melakukan solat subuh sehingga matahari naik, disebabkan kepenatan yang sangat. Jadi apabila mereka bangun, maka Nabi SAW memerintahkan mereka pergi kepada tempat suatu tempat yang lain, sebab di tempat itu banyak ada apa kita mengatakan banyak syaitan dan sebagainya. Maka Nabi SAW berjalan dengan para sahabatnya dan memerintahkan Bilal untuk melaungkan azan, dan ini adalah bagi solat subuh sebagai qada, sebagai solat subuh yang terlepas. Jadi berdasarkan ini ulama kita mentarjihkan pendapat ini lebih kuat, disunatkan kita melakukan azan kalau sekiranya seseorang itu melakukan solat qada. Fa in fatathu salawatun lam yu'adzin lima ba'dal ula. Kalau sekiranya dia ada beberapa solat qada, misalnya dia nak melakukan solat zuhur qada, asar qada, maghrib qada, isya qada, adakah disunatkan bagi azan 4 kali disebabkan empat solat? Tidak disunatkan, hanya dia melakukan 1 kali azan. Maka 1 kali azan dan iqamah ini dia melakukan 4 kali. Yani tiap-tiap kali dia nak melakukan solat, maka dia melakukan iqamah. Jadi dia mengatakan lam yu'adzin lima ba'dal ula, dia hanya melakukan azan pada yang pertama sekali. Lepas yang pertama dia tidak melakukan azan. Wa fil ula al khilaf wa yuqimu likulli wahidah. Dan berkenaan dengan melaungkan azan pada yang pertama, maka ada perbezaan ulama ini dalam perkara ini. Akan tetapi berkenaan dengan iqamah ini dia mengatakan wa yuqimu likulli wahidah, yakni dia melakukan iqamah bagi tiap-tiap solat. Wa fil ula khilaf, yakni apa kita mengatakan melakukan azan bagi solat qada, seperti mana kita mengatakan sebelum ini. Wa alfadul azan wal iqamah.
Selepas itu penulis ini mengatakan lafaz-lafaz bagi azan dan iqamah ma'rufah yang ini diketahui. Bagi azan, yakni dia lebih sedikit lafaznya daripada iqamah. Kita mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah disunatkan kita melakukan tarji'. Yani apabila kita sampai kepada asyhadu an la ilaha illallah, disunatkan bagi bagi muadzin yang mengatakan dengan dirinya sendiri, yakni dengan suara yang dia boleh dengar, asyhadu an la ilaha illallah. Lepas itu yakni dia apabila mengatakan asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, maka dia mengatakan sekali lagi ini pada dirinya asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maka ini disunatkan ini bagi muadzin. Maka dalam salat subuh ada tambahan as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum. Kita ada tambahan juga kalau sekiranya berlaku banyak lecak dan hujan dan gempa, kita katakan sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, ini salatlah di rumah-rumah kamu ataupun di kemah-kemah kamu. Begitu juga bila datangnya Covid ini dan sebagainya, masjid-masjid kita ditutup, maka disunatkan ini bagi muadzin kalau dia melakukan azan, maka dia mengatakan sallu fi rihalikum. Ini kalau sekiranya azan dilaungkan di luar masjid. Tapi di Singapura ini tak masuk akal kalau sekiranya seorang Bilal dia melaungkan azan dan dalam masjid tak ada orang dengar, dia seorang saja dengar, dia mengatakan sallu fi rihalikum. Yani sallu fi rihalikum, ini dia membicarakan dengan siapa? Sebab ada kemusykilan baru-baru ini berkenaan dengan ada orang mengatakan masjid ditutup sekarang Covid, dan adakah kita melaungkan azan atau kita tidak melaungkan azan? Yani disunatkan kita melaungkan azan, tetapi kita kena faham ini maksud daripada azan adalah al-i'lam, yakni memberitahukan kepada orang lain. Keadaan kita di Singapura ini seperti mana kita mengetahui, kecuali Masjid Sultan, selain ini daripada Masjid Sultan ini, masjid-masjid kita azan semua dalam saja masjid. Orang luar dia tak dapat dengar ini kita punya azan. Maka tidak ada fungsinya kalau sekiranya kita mengatakan kepada seorang muazzin azan. Yani dia pada hakikatnya azan bagi dirinya sendiri. Tapi kalau sekiranya misalnya di tempat seperti di Malaysia, di Indonesia yang mana masjid-masjid mereka melaungkan azan dan satu kampung boleh dengar azan, maka ini kita mengatakan teruskan ini azan walaupun solat masjid ditutup, untuk memberitahukan kepada penduduk yang solat sudah masuk dan mengatakan sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, maka orang mengetahui sekarang belum lagi masjid belum lagi buka, kita solat ini di rumah-rumah kita. Jadi ini semua adalah tambahan ini, balik ini kepada keadaan tambahan bagi azan ini subuh, kita ada salatu khairum minan naum, dan tambahan ini bagi gempa ataupun bila berlaku kebakaran ataupun apa saja musibah yang mana tak dapat ini pergi ke masjid sebab-sebab yang tertentu, muazzin ini mengatakan sallu fi rihalikum. Dari penulis ini mengatakan lafaz-lafaz azan dan iqamah ma'rufah. Iqamah kita ada tambahan apa? Qad qamatis salah wa yajibu tartibuhuma, dan diwajibkan yani ada tertib, yakni di antara azan dan iqamah. Maka kita laungkan azan dahulu ini baru kita melakukan iqamah. Ini kita wajib ini kita ikut tertib. Begitu juga dengan lafaz-lafaznya, kita wajib ini ikut ini kepada tertib. Ini adalah apa yang kita mendapati daripada Nabi SAW. Fa in sakata aw takallama fi asna'ihi tawilan batala adhanuhu. Kalau sekiranya seorang itu melaungkan azan dan dia berdiam lama ataupun dia berbual-bual di dalam azan, ini bagi muadzin tidak disunatkan ini baginya apabila dia melakukan azan untuk dia berbual-bual. Kalau sekiranya dia melakukan ini sedemikian, maka batal ini azannya, dia perlu untuk azan sekali lagi. Fayasta'nifuhu, penulis ini mengatakan hendaklah ini dia mengulangi ini azannya. Wa in qasura fala, tetapi kalau sekiranya dia berdiam ini hanya sebentar ini sahaja, maka tidak ada masalah. Dia boleh meneruskan ini azannya. Wa aqallu ma yajibu an yusmi'a nafsahu. Yang paling minimum ini penulis ini mengatakan, yakni seorang apabila dia melakukan azan, yang paling minimum adalah dia mendengarkan dirinya. In azana wa aqama li nafsihi. Kalau sekiranya dia melakukan azan dan iqamah bagi dirinya, maka tidak disunatkan ini dia mengangkat suaranya sampai orang lain semua ini dapat mendengar. Sebab ini dia sekarang melakukan solat ini bagi dirinya sahaja, munfarid. Misalnya di tempat kerjanya ataupun misalnya dia berada di luar misalnya, maka dia melakukan azan dan iqamah tapi bagi
bagi dirinya sahaja. Fa in adzana, jadi maksudnya yusmi'a nafsahu, yani dia melakukan azan dalam keadaan dia dapat mendengar dirinya. Dia dapat mendengar yakni dirinya walaupun dengan bisikan, tapi dia dapat dengar ini dirinya. Fa in adzana wa aqama li jama'atin, tapi kalau sekiranya dia melakukan azan dan iqamah bagi jamaah yang nak solat sekarang, wajaba isma'u wahidin jami'ahuma, diwajibkan baginya untuk memperdengarkan azan dan iqamah bagi kesemua mereka yang mahu yakni melakukan salat, yakni bagi azan dan juga bagi iqamah. Yakni wajib, yakni isma', yakni dia menyampaikan yakni suaranya, yakni dia menyampaikan suaranya, yang lain yakni juga dapat yakni mendengar kalau sekiranya dia berada dalam dia melakukan salat ini dalam jamaah. Kalau sekiranya kita berada di rumah kita pula bagaimana? Maka kita mengangkat suara. Kalau kita berada di rumah kita, ini ahli keluarga kita semua ini nak melakukan salat, maka tidak disunatkan kita azan dengan suara yang rendah, yang mana orang dalam bilik pun ini tak dapat dengar ini misalan. Maka disunatkan yang kita mengangkat suara supaya semua orang yang dapat mendengar azan. Kalau sekiranya kita buka radio azan, adakah disunatkan kita azan sekali lagi? Ya, disunatkan azan sekali lagi. Radio ni dia adalah recording, yang hukumnya yang tidak sama dengan apa kita mengatakan sekarang. Yang ni recording ini dia tidak sama, yang hukumnya dengan bila kita melaungkan azan yang ini secara live. Jadi recording ini tidak pakai. Yang ni maksudnya recording ini setakat memberitahukan kepada kita waktu solat ini sudah masuk. Waktu solat ini sudah masuk. Tapi untuk kita mendapatkan fadilah azan, maka kita yang nak kena melaungkan azan. Lebih-lebih lagi bila kita berada di rumah kita. Jangan kita melakukan kesilapan ini. Jangan kita menyangkakan buka radio sajalah, lepas itu sama-sama yang ini kita berdoa. Yang ini adalah satu kesilapan. Radio, azan yang di radio, dia setakat yang ini memberitahu. Melainkan kalau ada live ini misalnya, kalau semua tiap-tiap 5 waktu radio live, yang ini laungan azan yang menandakan sudah masuk ini waktu salat, maka itu perkara yang berbeza. Itu kita disunatkan menjawab azan. Tapi kalau recorded ini azan, tidak disunatkan kita menjawabnya. Jadi biasa apa saya melakukan di rumah saya, bila saya dengar azan, saya tutup radio dan saya melaungkan azan. Sebab ini kita mengetahui yang disunatkan di sini adalah bukan ini azan radio, tetapi dalam masa yang sama bukan saya mengatakan tak boleh kita dengar. Maksudnya kalau kita nak tunggu sampai habis dan sebagainya untuk kita menikmati laungan yang ni azan, yang ni biasa ni azan radio ni merdu, maka itu adalah perkara yang baik. Yang ni kita dengar yang ni azan ni dan sebagainya. Tapi apa yang saya ingin mengatakan di sini adalah kita disunatkan kita sendiri ini yang melaungkan azan supaya rumah kita mendapat barakah daripada azan, dan ini adalah perkara yang sangat penting. Rumah kita mesti jadi rumah-rumah ini yang apa kita mengatakan di dalamnya ada azan, ada iqamah, ada baca Quran ni misalnya, ada solat jamaah seperti hari ini misalnya. Alhamdulillah. Seperti zaman yang kita tinggal sekarang ini, zaman Covid dan sebagainya, biasa kita buat solat di rumah. Jadi amalkan ini azan, iqamah. Kita train anak-anak kita misalnya, suruh anak kita azan, suruh anak kita misalnya melakukan iqamah, dan ajar mereka ini tentang solat ini dan sebagainya. Maka ini adalah daripada tanggungjawab ini kita. Selepas itu penulis ini mengatakan wala yasihul adhan qabla al-waqt, tidak sah ini azan sebelum waktu. Yani belum lagi masuk waktu zuhur misalnya, satu orang ini melakukan azan, maka ini tak kira. Ini kita mengatakan tidak sah illa subuh, kecuali bagi solat subuh disunatkan kita melaungkan azan sebelum masuknya waktu. Dan ini adalah azan yang pertama, sebab subuh ini kita ada 2 azan. Walaupun yang ini biasa di Singapura kita tidak mengamalkannya, tetapi pada zaman Nabi SAW, kalau kita lihat ini di Madinah, maka Nabi SAW ada 2 muadzin. Yani kita ada muadzin yang pertama yang masyhur, iaitu Bilal, dan selepas itu kita ada muadzin yang juga ini masyhur, namanya Abdullah bin Maktum. Yani seorang yang buta, sahabat Nabi SAW, yani yang masyhur. Yani di Makkah kita ada Abu Mahdhura, sahabat Nabi SAW ini yang dipilih oleh Nabi ini untuk melaungkan azan. Maka di Madinah pada zaman Nabi SAW ada azan ini yang pertama dan azan ini yang kedua. Maksud daripada azan yang pertama hanya
untuk mengingatkan kepada orang Islam bahawasanya solat subuh hampir masuk. Itu saja. Jadi azan yang pertama ini dia tidak ada kait-mengait dengan masuknya waktu. Dia setakat al-i'lam, dia setakat ini untuk mempersiap sediakan para jamaah untuk bersiap-siap untuk melakukan solat malam dan juga untuk melakukan solat subuh dengan jamaah. Dan ini adalah perkara yang sangat baik sekali. Kita boleh menikmati perkara ini kalau sekiranya kita pergi ke kampung-kampung, misalnya di Malaysia ataupun di hatta di Timur Tengah, sebagai negara di Timur Tengah dan sebagainya. Kita dapat lihat kelebihan ini. Maka kadang-kala kita tidak memerlukan kepada alarm clock. Lebih-lebih lagi zaman sekarang dengan speaker yang ada. Dan di tempat-tempat, sebagian tempat-tempat yang mana dalam satu kawasan misalnya ada 2-3 masjid dan kesemuanya melaungkan azan, maka ini tidak perlu kita memasang alarm clock automatik. Kita boleh bangun. Dan ini adalah perkara yang sangat baik sekali, sebab dia membantu kita. Berbeza dengan zaman kita hari ini, keadaan yang kita hidup hari ini, maka kalau kita tidak memasang alarm clock dan sebagainya, kita tidak mendengar azan. Dan berkenaan dengan alarm clock yang dijual, alarm clock azan clock, ini perkara yang sangat baik. Bukan saya nak promote sesuatu barangan, tapi apa yang saya ingin mengatakan, di rumah saya pun ada. Dan saya lihat manfaatnya. Kalau kita di Singapura, kalau kita tak boleh membelinya, azan clock sangat baik sekali. Sebab bagi 5 waktu dia akan keluar azan. Tapi bagi subuh dia ada hanya satu azan sahaja. Ala kulli hal, maksud daripada perkara ini semua adalah kebaikannya adalah dia memperingatkan kita akan dekatnya waktu solat supaya kita dapat bersiap sedia. Jadi bagi subuh disunatkan 2 azan. Fa innahu yajuzu an yu'adzana laha ba'da nisfil lail. Jadi boleh kita melakukan azan yang pertama selepas separuh malam. Jadi selepas separuh malam dibolehkan bagi muadzin untuk melaungkan azan bagi solat subuh, walaupun solat subuh belum lagi masuk. Tetapi selain daripada solat subuh tidak dibolehkan. Wa yundabu tahara, disunatkan bagi muadzin berada dalam keadaan suci. Bila kita nak melakukan azan, disunatkan kita melakukan azan dalam keadaan wudu. Begitu juga dengan iqamah. Dan disunatkan kita melakukan wal qiyam, dalam keadaan berdiri, wastiqbalul qiblah, sambil menghadap kiblat, wal iltifatu fil hay'alatain. Hay'alah ini maksudnya hayya 'alal falah. Kita ada 2. Kita ada hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah. Ini yang dimaksudkan dengan hay'alatain. Kita ada perkataan hay'ala dalam bahasa Arab kita panggilnya nukat seperti bismillahirrahmanirrahim kita panggil basmalah, alhamdulillah, hamdalah, la haula wala quwata illa billah, hauqalah. Ini dalam bahasa Arab dia macam short form, dia dikenali sebagai nukat. Jadi hayya 'alas salah dia adalah hay'alatain. Balik kepada hayya 'alal salah, hayya 'alal falah. Kita mengajak orang kepada solat, marilah pergi kepada solat, marilah pergi kepada kejayaan. Jadi disunatkan bagi muazzin untuk iltifat, bagi hayya 'alas salah dia pusing ke kanan. Jadi sambil dia mengatakan hayya 'alas salah, dia pusing ke kanan. Apabila dia melakukan hayya 'alal falah, maka dia pusing ke kiri, supaya suaranya merangkumi. Dan zaman dahulu seperti mana kita mengetahui, muadzin dia akan naik, akan panjat menara, dan selepas itu dia melaungkan azan. Jadi kalau sekiranya dia azan satu direction sahaja, sebelah kanan ataupun sebelah kiri ataupun sebelah belakang yang mungkin tidak dapat mendengarnya, maka disunatkan dia melakukan iltifat, dia memusing kepala dalam hay'alatain. Walaupun kita zaman sekarang ada mikrofon dan sebagainya, tetap disunatkan melakukan sedemikian. Fil ula yaminan, dia mengatakan pada hay'alah yang pertama, iaitu hayya 'alas salah, yaminan, seperti mana saya mengatakan hayya 'alas salah, jadi dia pusing ke kanan. Wa fi thaniyah shimalan, bila hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, maka dia pusing ke kiri.
fayulawwi 'unuqahu wa la yuhawwilu sadrahu wa qadamaihi. Jadi caranya penulis ini mengatakan kepala saja yang bergerak, badan maintain, badan yang menghadap kiblat. Jadi dia mengatakan hayya 'ala salah. Nampak tak? Kepala saja. Bila dia ke kiri, hayya 'alal falah, kepala saja. Jadi ini penulis ini mengatakan dia hanya memusingkan kepalanya sahaja dengan tengkuknya. Wala yuhawwilu sadrahu, tetapi sadarnya, dia punya badannya dia tidak ikut macam apa? Macam dia ke kanan, badannya semua ini ke kanan. Maka ini salah. Dan begitu juga kakinya juga tidak bergerak. Jadi kalau kita berdiri sebagai muazzin, kita tidak disunatkan ini kita menggerakkan kaki kita. Selepas itu penulis mengatakan wa yukrahu lil muhdisi, dan dimakruh hukumnya kalau sekiranya seorang itu tidak ada wuduk misalan, ataupun yang ini belum lagi mandi hadas. Dia mengatakan wa karahatul junub asyad, lebih dahsyat ini makruhnya kalau sekiranya dia belum lagi mandi hadas besar, dia melakukan adzan. Ini lebih dahsyat. Kalau dia tidak ada wuduk, makruh. Kalau sekiranya dia belum lagi mandi hadas, maka ini lebih dahsyat, ini makruhnya. Wa fil iqamati aghlaz, yakni lebih dahsyat lagi kalau sekiranya dia melakukan iqamah dalam keadaan tidak wuduk ataupun tidak melakukan mandi hadas. Dan lebih dahsyat makruhnya lebih daripada seorang ini yang melakukan adzan tidak ada wuduk ataupun ini belum lagi mandi hadas besar. Jadi insya-Allah taala kita akan berhenti ini di sini, dan insya-Allah kita akan sambung ini pada kali ini yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.